Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam perpaduan, salam perjuangan. Salam Melaka berbau pintar hijau bersih. Sagoduri sagoduri gelai wanakam. Sepian dan hormat. Ni hao ma khaifa alikum. Ana bilhair. Syukran. Marairin huarin inturan. Wa mandai ciaran tachahau. Tuan-tuan dan perempuan, saya Muhammad Anwar Fahmi Haridas bin Abdullah selaku Presiden Pertubuhan Masyarakat Sivil Melaka merangkap penganalisis politik negeri Melaka. Saudara, hari ini kita akan membicarakan berkaitan dengan Bukit Katil. Ya? Don Bukit Katil menjadi rebutan. Ini adalah salon paling hangat, paling favorite di negeri Melaka. Khususnya yang digazetkan oleh kepimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim terhadap Tuan Adli Zahri. Baik, di bawah kepimpinan Adli Zahri, pelbagai pencapaian telah dicapai sepanjang 22 bulan di negeri Melaka. Antaranya, mereka memperkasakan agenda menangani isu ketirisan rasuah salah guna kuasa dan isu berkaitan dengan integriti, isu berkaitan dengan birokrasi di dalam sistem penyampaian kerajaan. Mereka mengangkat, memperbaiki untuk memastikan rakyat mendapat kemudahan perumahan dan pelbagai lagi kebajikan rakyat telah dilakukan. Khususnya dengan penubuhan Melkat. Baik, saudara dan saudari, ingin saya maklumkan Adli Zahri adalah anak kelahiran di Durian Tunggal Melaka. Anak tempatan negeri Melaka, Kampung Pulau Durian Tunggal. Beliau berusia hampir 50 tahun. Dan berkelulusan kejuruteraan daripada Universiti Teknologi Malaysia, UTM Skudai. Baik, saudara dan saudari, kita melihat pada 2018, iaitu PRU yang ke-14, beliau telah memenangi kursi Don Bukit Katil. Pada ketika itu, berhadapan dengan Datuk Wira Asnor. Baik, kalau kita melihat dari segi kepadatan pengundi di Bukit Katil ini, hampir 25,410 pengundi. Dan undi majoriti yang beliau perolehi adalah lebih kurang 3,140 undi. Baik, saudara dan saudari, Adli Zahri adalah seorang pemimpin yang dilihat mempunyai potensi, ataupun beliau antara calon yang bakal memenangi. Itu dalam kajian dan juga analisa saya, kerana beliau dilihat sangat lestari, sangat berkarisma dan seorang pemimpin berjiwa rakyat. Namun demikian, perlu kita ingat bahawa Dato' Asnor juga antara pemimpin yang mempunyai pengaruh di Bukit Katil dan orang lama dalam Barisan Nasional dan UMNO. Saudara, apapun bagi saya, yang paling mustahak adalah YB Tuan Adli Zahri. Perlu kita ingat, beliau mestilah membuktikan kepada rakyat negeri Melaka, khususnya kepada mana-mana stakeholders, sama ada penyokong pembangkang atau kerajaan ataupun BN UMNO ataupun penyokong dan pengundi Pakatan Harapan, apabila menjadi kerajaan negeri Melaka, kalau beliau diberikan mandat, ingatlah pesan saya kepada Adli Zahri supaya berlaku adil, tidak memenggirkan, memencilkan atau memulaukan ataupun menjumutkan mana-mana penyokong proksi politik ataupun scholars, professors, think tank, masyarakat, pengundi yang bias kepada BN UMNO dan sebagainya. Kerana apabila kita menjadi Ketua Menteri Melaka, mestilah kita bertanggungjawab menyelesaikan apa saja masalah tanpa melihat demografi, melihat kepada mereka ini latar belakang daripada parti politik mana. Itulah dia pemimpin berjiwa rakyat. Dan Adli Zahri mestilah bebas daripada mana-mana pengaruh, khususnya parti politik daripada Pakatan Harapan, PKR, DAP, Amanah maupun Barisan Nasional maupun UMNO dan apa parti sekalipun. Tuan-tuan dan perempuan, kita doakan yang terbaik untuk Adli Zahri. Ini persaingan yang sihat. Poster boy untuk Pakatan Harapan. Apapun kita lihat, poster boy untuk Barisan Nasional UMNO adalah Sulaiman Mat Ali. Yang hormat Datuk Seri Sulaiman Mat Ali. Dan semalam saya jangkakan beliau akan menang di Don Lendu. Dan ini cerita hari ini berkaitan dengan Adli Zahri. Saya kena percaya beliau akan menang di Don Bukit Katil. Dan ingatlah, kita mahukan kerajaan yang telus, berintegriti, tidak terpalit dengan rasuah kantokrat dan salah guna kuasa. Saya menyuruh kepada rakyat negeri Melaka,
Anda mestilah bijak memilih sama ada pemimpin daripada Pakatan Harapan maupun Barisan Nasional UMNO. Tetapi ingatlah, kita tidak mahu kerajaan kleptokrat salah guna kuasa rasuah di mana dalam manifestonya tidak ada sesiapa pun. Lihat, belik, teliti. Manifesto Pakatan Harapan, Manifesto Barisan Nasional, UMNO, lihat Manifesto Perikatan Nasional, lihat Manifesto Putra maupun Calon Bebas. Adakah mereka bangkit mahu menangani atau memerangi isu salah guna kuasa ketirisan rasuah yang ini sangat penting? Tapi kalau ini tidak diperkasakan, tidak diletakkan dalam manifesto, ini masalah besar. Jadi saya seorang yang sangat peka dan mahu melihat perubahan ini berlaku. Saudara, saya yakin dan percaya Adli Zari seorang pemimpin yang berjiwa besar. Tetapi di belakang Adli Zari, saya minta esko-esko ataupun mana-mana ahli parlimen, kalau menang besok, jangan sesekali ada unsur hasutan atau mempengaruhi Adli Zari. Kerana kita tidak mahu kata-kata atau cakap dengan ini berlaku, keresahan masyarakat Adli Zari dicengkam oleh proksi-proksi politik ataupun esko-esko tertentu. Kita tidak mahu ini berlaku. Kalau ini berlaku, kita tidak akan mendiamkan diri. Begitu juga Sulaiman Mak Ali, kita pesan baik-baik pada beliau. Kalau beliau menjadi Ketua Menteri Melaka, kalau Barisan Nasional UMNO mendapat mungkin 2/3 majoriti mudah, mereka boleh memimpin 15 kursi ke atas. Ingat kepada pesan saya kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Sulaiman Mak Ali, jangan salah guna kuasa, jangan gunakan kekerasan, jangan gunakan kuasa dan kedudukan yang ada untuk memula menjumutkan, meminggirkan, dan jangan terbalik dengan rasuah dan salah guna kuasa. Jadi with that, syukran dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau anda rasa Adli Zari terbaik, Pakatan Harapan terbaik, undilah Pakatan Harapan dan Adli Zari. Kalau anda rasakan Barisan Nasional Sulaiman Mak Ali terbaik, undilah Sulaiman Mak Ali. Ingat, kita mesti keluar mengundi, baik orang Cina, India, Melayu, Sabah, Sarawak, Kadazan, Pertiga asli. Ingat orang Melaka, ingat masyarakat Melaka, pengundi Melaka. Masa tidak akan menunggu kita. Kita jangan malas, kita jangan ungkal, kita jangan dangkal. Kita mesti berkorban dan berjuang. Ingatlah bahawa ini masa depan kita, masa depan negara kita, masa depan anak wartawan Melaka, masa depan orang Cina di Melaka, masa depan orang Melayu di Melaka, masa depan orang India di Melaka, masa depan orang Portugis di Melaka, masa depan orang asli di Melaka, masa depan orang Sabah dan Sarawak yang hidup di Melaka. Dan ayat paling mudah, masa depan kita semua. Ingatlah saudara, jangan sesekali takut dengan COVID. Kita terpaksa hidup dengan COVID. Kita lawan, tetap lawan. Kita gegar, kita turun. Turun padang. Kita mahu tunggu 5 tahun lagi. Kalau hari ini, kalau 20 hari bulan kita tak turun, kalau 16 hari bulan kita tak turun, kalau 20 hari bulan kita tidak turun, maka kita perlu tunggu 5 tahun lagi untuk berhadapan dengan kesengsaraan, tekanan dan segala perit maung kita. Apabila kerajaan yang bersifat kleptokrat, salah guna kuasa, mereka-mereka yang melakukan rasuah, mereka-mereka yang menggunakan tangan-tangan gaib, dan mereka-mereka yang tidak ada separation of power, mereka-mereka yang sebenarnya tidak layak menjadi pemimpin, hanya retorik, hanya memimpin kita, dalam 5 tahun kita seksa. With that, syukran dan terima kasih. Keluar, tetap keluar. Undi, tetap undi. Demi negara, bangsa yang tercinta. Marilah kita buktikan negara kita, tanggungjawab kita. With that, syukran dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.